boleh. Ya Allah, tolong masuk bang. Zailan itu ahli majlis MPN. Itu warna. Thank you.
Gigilah tangan ni. Weh, lapar. Dua kali kayu. Ada. Lepai, belakang. Mana? Tak ada. Ada tu lagi. Tengah rehat lagi tu. Jom, jom. Tidak tahu nak ada apa. Jangan, jangan. Dah lah. Hei, betul. Kau aku tak nampak dia laju sangat. Tak tahu. Lah, tu main tak laju. Sikit lah. Dapat gangguan. Kata ada gangguan, dia okey. Ciao. Tak lu. Jadi orang tiga tu. Nampak dah. Tak apa, pelan-pelan lah tu. Ada kerai? Tak ada. Tak ada. Tak nampak ke? Tak nak masuk. Tak. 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 Tak.
Jam ni pun. Sikit lagi bang. Ah, sikit ada ni. Confirm ni confirm. Tadi tak tahu ni naik motor kan? Ya, geng tak tahu lagi mana. Boleh bang? Rekod ni. Nice. Itu lah mahal. Kerai punya telai. Wah. Mahal tu abang kena punya betul eh. Jalan tu. Ya, ada nak cepur. Ah, tu dia. Ah. Eh. Eh, kak. Eh. Okey kak eh? Okey kak. Okey kak. Oh! Haa, itu dia. Kanan bang. Haa. Ya, boleh pergi ambil. Haa, okey bang. Okey. Jalan dulu eh. Jalan lah. Okey, jalan. Jalan luar ni. Jangan over confident. Slow. Kiri. Oh, aduh, patut. Wah. Wih. Tak lawa. Sini, bang. Ah. Kasi naik debu sikit lah. Ah, jom. Aduh. Thank you.
eh. Hai, tak ada orang. Remote apa? Tak tahu, tak ada kot. Tak ada apa lah. Servis. Servis apa? Servis remote?
Hai, nampak tol nak bayar ke? Hai, kena beritahu orang kampung yang main. Oh, mesti juga. Report kena hantar, bang. Ah, tapi tak dia tak percaya. Tidak, dia tak percaya. Ingat main kat sana je. Thank you.
tu eh. Betul eh. Boleh. Boleh, boleh, boleh. Ni mandi ni. Depan lagi. Depan lagi, depan lagi. Hai. Ini tidak ada. Lagi depan lagi, depan lagi. Oh, tunggu. Tak bang. Oh, alhamdulillah. Syukran, syukran. Syukran jadilan. Oh, pocot. Oh, pocot. Boleh, boleh. Okay, bang. Mandi lima kali gayuh ya, lima kali gayuh ah. Tak jauh, tak jauh dah. Ah, sini dah. Ya. Kan? Thank you.
Jadi kita punya acara, lagi roh yang ditunggu.